Okay, hello my friend. Ini ada update. Ada weapon baru, ada skin baru. Bukan skin baru lah, skin lama. Skin Rain is back. Nama operation dia Diamond Hydra. Okay, kita tengok apa yang baru. Nanti kita go through lah semua ni. Okay, Rain is back. Kita tengok ada map baru. Kita tengok Random Box Comrade. Okay, ada random bot, lucky bot, benda semua ni. Korang main dapat free. Pergi main setiap hari main 20 minit dapat free ni. Weapon dapat. Dalam weapon ni ada, dalam box ni ada Moby Dick, AK, AK ni Osprey. Osprey M4 Osprey dengan AK. AK apa aku lupa. Okay, kita tengok lagi. Kita tengok log in reward ada apa. Macam biasa, semua weapon dah cash dalam ni. Semua tak ada weapon BP, benda semua tu. Semua kalau log in dapat ni, bomb ni, radius bomb, lepas tu shock server. Lepas tu benda ni, lepas tu hari ke 16 dapat weapon baru M4A1 Bayani. 3 hari ni M4 Philippine. Lepas tu rifle scope. Hari ke 19 dapat grenade launcher yang baru. Lepas tu dapat HK 46 precision. Macam HKN lah. Tapi dia like, pedih lah. Tak tahu lah. Aku tak ada try. Aku baru buka ni. Nanti dia bagi weapon, nanti aku try. Aku buat montage lagi ke apa ke. Biasa lah. Kita tengok apa yang baru dekat shop. Rain package. Equip yourself. Alamak, kill yourself with a preferred Laura of Frayne. Ada skill Leo, ada PSD yang hyper spam, ada harmonic stabilizer, shock absorber. Shock absorber ada dua. Dia dapat package Ray ni pun ada shock absorber. Lepas tu dapat lagi shock absorber. Makan lah korang shock absorber. Harga sama. Complete box, escape resistance. Tu info bayar ni. Tengok. Boleh lah. Sama je. Tapi lain lah dia punya tu M4. Yang tu lain tu Merdeka semua. AK. Terus sniper tak ada pun baru. Sniper ada baru. Sniper Blackburn BP. Kita try. So SMG pun tak ada baru benda kan. Kena launcher baru. Ni spamnya. Yang ni tak spam, yang ni spam. Damage dia kurang sikit, tak tahu. Fire rate dia laju nampak. Tak tahu lah, nanti korang beli lah. Nanti aku buat paper review. Tengok lah. Bomb sama. Gear sama-sama. Tak ada apa update. Ellie, Isabel semua dekat shop. Nina pun dekat shop. Cowgirl tak best. Cowgirl tak best. Tapi okey lah. Nina ni cantik lah. Beli Nina lepas ni. Tapi tak ada sound benda. Sound benda dia jempih ada dengan Rain. Ni semua biasa. Suit, backpack sama. Okay, tengok Rain punya package. Rain, HK Leo, PSG. Sana pena, harmonic stabilizer. Sebabnya ada 20% lepas dapat lagi tu. So jadi 40% dia stack lah. So dia double. Spectre masih ada kat shop. Azure, Para. August tak ada. Siapa nak August tu? Tengok Halloween. Tak ada Halloween, tak ada August. Lepas tu ada baru The Winter Wolf, Coldest Ice and Deadliest Fire. Baru kita beli je. Tak tahu kenapa dia keluar time ni. Pergi kacang box. Ada August. Siapa nak August pergi spin. Spin kacang box.
Ada Lion Dance, ada Azure, Market King. Kita spin lah. Tak tahu spin mana kan. Kita spin lah. Oh, kita spin ni lah. Dapat HK ni okey tak? Yang ni Neo ni boring lah. Nablis tak best, tak best. Ni best, HK ni. HK ni dekat shop kan? HK ni dekat shop lah. Tak ada lah, kita spin tu nanti. Complete box. Lepas tu 99 ni 9 jam ada launcher Omega, Grey Wolf, Mouse Idol. Kita spin complete box lah. Lepas tu yang baru kan, untuk dapat yang 4 elite lah. Nanti lah hujung-hujung, lepas tu kita tengok dulu. Sekarang ada baru join as mercenary. Lagi lah kita tunjuk, kita tunjuk map dulu. Map baru dia macam graveyard ah. Tapi dia killing yard. Eh, buat shuffle lah. Kita tengok. Map baru. Sekarang pakai Scabopi. Tu je lah yang penalty. Operation is a go. Macam killing yard lah. Tapi dia tak killing yard lah. Tapi dia lain sikit. Okay lah map ni. Tengah-tengah dapat macam panic space. Ni buat 1v1 pun okay kak. Oh, ada glitch. Boleh ni. Aku bagi yang kena ban sudah. Takde, takde, takde. Nanti dia tu korang discover kan. Aku tak tahu macam mana korang ni. Eh, kat luar ni boleh ambil eh. Memang ni boleh jadi, boleh ganti panic space. So boleh bagian kat map ni. Ya, try main map ni. Cantik ke? Atas ni ada apa? Ni kalau dia terowong tu, okey kan? Terowong street tu. Tapi banyak sangat pula anak tu kan. Bawah ni ada, sana ada, tu ada, tu ada. Macam training camp ada tak? TV bergerak. TV bergerak, tengok. Kalau kita tembak apa jadi. Okay, kita tengok lagi. Apa? Kita tengok kompetitif. Season 35 kompetitif. Dia punya map dekat screen. Okay, screen ni tak payahlah aku baca sekejap. Sekejap aku baca map dia. Okay, nanti keluar lah kat screen ke. Sekejap aku baca. Mana lah. Okay, map dia TFM Sandstorm 1, Factory, Ballroom, Broken Case, SD, Land Cafe, Airport, Crackdown dengan Red Mansion. Lepas tu yang tu boleh tengok lah. Sekarang ada dah sampai. Ui, dah plat eh. Ada yang dah plat, ada yang tu. Season lepas aku platinum. Alhamdulillah adalah content. Tapi nanti aku tengok baru. So baru lagi Clan War. Clan War sekarang ada mercenary. Korang pergi buka join mercenary apa kan. Macam create room SD. Kalau mercenary nanti invite lah mercenary.
Si nampak ada masuk. Siapa yang nak masuk mercenary tu? Gia. Ni Fariza masuk. kita tengok lu dekat website dia ada apa. Sekejap aku tengok lu website dia. Aku login pakai dia apa? Tak ada login. Kita tengok lu website dia. Ada event. Okay. Operation ni dia settle. Ada ni sniper cash, sniper BP. Ni dia punya page note lah. Tak pernah tengok tu, pergi tengok. Nanti kena copyright Rain baru. Ni tadi scenery. Siapa yang apa? Mercenary ni siapa yang ada invitational right? Yang invitational right ni, yang ni. Mana? Dashboard lah. Yang ni assistant elite ni boleh invite orang. Siapa tak ada, tak boleh invite. So korang pergi lah, so master korang bagi invite ni, baru boleh invite orang luar. Kalau tak, boleh join je. Join mercenary, masuk je. Tekan eh, nanti dia auto. Nanti dia keluar simbol macam ni lah dekat mercenary tu. So siapa punya room macam dulu lah, macam dulu. Siapa punya room macam room Team FF, nanti point Team FF lah naik. Tapi korang yang masuk mercenary macam tolong Team FF tu, nanti dapat lah point. Point ni mercenary point, nanti dapat reward. So pergi masuk. So satu clan tu macam Team FF, lepas tu ada 4 clan orang lain pun boleh masuk. Boleh masuk dalam tu, tak kisah berapa orang pun. Nanti 5 orang lah untuk start. Lepas tu emblem dah. Ni macam biasa kan, NX1 semua sekarang sampai bila-bila dia punya reward NX1. NX1 benda sama lah. So yang benda-benda ni semua backend 7 hari 10 hari. So kalau platinum dapat ni Cyclone, Judgment, Shotgun, Melee, Pistol, additional ESP, Gold. Event ada Spring Boost. Kita tengok Spring Boost. Spring Boost nanti 8 April sampai 5 Mei. Setiap hari weekend ada boost pukul 5 sampai pukul 10. Ni channel lah, channel Malaysia, Kompetitif Singapura, Kompetitif. Lepas tu Sabtu Asia Global, Kompetitif Clan War Malaysia Global, Clan War. Macam tu ada. Lepas tu event kedua April Russell. Setiap hari Isnin, Rabu dengan Jumaat dengan Ahad ada THM. Nanti saya dengan GM. Ni dekat the announce dekat Discord, dekat Facebook. Jom sekali dapat MVP, dapat New Shark 7 hari, M4 Hive 3 hari, Clinical Implant 3 hari. New Shark ni aku tak tahu apa benda, aku lupa lah. Pergi lah tengok kalau nak menang MVP tu. Pergi lah tengok dapat apa. Okay, Weapon Lot. Ni Weapon Race 8 sampai 5 agak. Paper race sama macam tadi. MVP dapat Moby Dick 3 hari. Winning team dapat shotgun 3 hari. Losing team dapat Ultimate Fiddle. Lebih kau lose team lepas tu atau MVP. So win tu tapi korang dah join. Macam korang join setengah game lepas tu kau left, nanti kau kena DQ lah. So tak dapat reward, tak dapat join. Okay, lagi satu partner showdown. The Blackshot partner will be streamed throughout April and you will get participate along them and place your best guess on which team will win. Throughout April, Blackshot partner macam aku, macam lain-lain tu, macam host
stream host by GM, macam kita orang lawan lah. Kalau siapa menang, macam kau orang pilih lah siapa best guest, macam partner, macam partner tapi GM yang post, GM yang post live tu dekat Facebook official. Tapi partner yang live lah, macam tu lah. Lepas tu kau pilih lah siapa yang nak menang, siapa yang menang sebelum stream tu start, siapa yang menang. Macam tu lah. Macam Rosmah Gila lawan X-Kang. Kau pilih siapa menang tu kan. X-Kang kot mesti lah Rosmah Gila kan. Mesti lah kau pilih MVP, siapa MVP, siapa menang, dapat weapon lah. BTG Blaze Match Participant will be award. Tak faham lah. You can join the game if you have MVP. Oh, macam dia Macam mana host dekat Facebook page, lepas tu korang boleh join. Aku tak faham tu. Tak faham lah nanti lah. Aku explain balik nanti time aku buat page note review ke, nanti ada update ke, aku tak tahu lah. AGN boleh tu. Correct guess. Menang dapat VTG Blaze, AK Red Lion, Uzi Gold. Pergi tu je lah. Sekejap, tutup lu. Lepas tu ada satu event with You Talk We Listen. Macam ni 6 April 30 April. Ada feedback, kalau nak korang bagi feedback ke apa, pasal server, pasal weapon, OP, pinah timas, benda semua tu, skull OP, skull mas, skull mas eh, skull mega. Nanti GM post feedback dekat Facebook dengan Discord. Fill lah form tu. Siapa yang feedback dia gempak atau feedback dia macam memuaskan tu, macam bagus lah. Macam nanti diorang ambil feedback korang tu, nanti diorang improvekan lagi. Lepas tu diorang bagi kau reward parah 3 hari. Lepas tu CQC specially package, lepas tu 7 hari lah. So nak tak nak, nak ke kau nak parah, pergi lah. Kau bagi je feedback macam Server broken ke apa ke, penalty broken ke, apa benda semua tu. Map Killing yard tu tak best ke, map baru ke, map lama ke. Pergi lah komen. Dapat parah. Dapat CQC. Apa benda lah. Tak lah. Nanti tengok gacha. Ada gacha? Mana gacha? Okay, gacha tak update lagi. Okay, gacha tak update lagi. GM tidur. Okay, gacha tu nanti kita tengok. Nanti lah kita spin. Kita spin gacha. Apa yang QC apa benda tu. Asal ramai pula yang aku ni. Bila aku buka fan QC. Oh, ni nanti aku nak buka ni. Aku tak tahu bila nak buka inventory aku full. Package QC mana ni. Boleh lah dapat berapa hari? 7 hari kot. Weapon ni dapat fikir kot 7 hari. Kau bagi feedback ke? Shogun ni kau beli pang. Pistol boleh lah simpan. Sana pena. Okay lah. Protocol goal. Pergi. Kita spin gacha. Kita spin kat mana? Kita spin kat competitive. Kita spin complete box. Kita spin yang paling rendah dulu lah. Lucky box kat, tak ada 5 star. Aku stop spin 5 star 1, 2, 3, 5, 6 star. Okay, tak ada 6 star. Tak ada 5 star. Tak ada 5 star. Aku stop spin. Okay, gitu ya. Okay, 4 star. Lagi lah tu lah. Okay, tak nak spin lah. Oh, dapat X eh. Okay, tu spin yang complete box, harap dapat HK precision ke, benda lain-lain tu. Dapat naik. Eh,
dapat 365 hari pun okey. Okey, the speed bismillahirrahmanirrahim. Dapat HK baru. Pasta. Dragon Sword apa? Okey, 5 star. Ambil gambar dulu. HK precision please. Okey. Tolong tekan like. Aduh. 50 like, aku buat live sampai sahur. Setiap hari pada sahur, waktu sahur pukul 1 je tu, 1 sampai 4 pagi dalam bulan Ramadan. Nanti ada giveaway lah setiap sejam. So, pergi lah tekan like, 50 like. Tanah 50 like. Cik sikit sangat, 60 like lah. 60 like. Ada live stream sampai sahur setiap hari time Ramadan lah. Nanti ada giveaway gempak-gempak. Tolong tekan like, 60 like. Okay, aku tekan reveal. 1, 2, 3 4 elite. Not bad, not bad. 7 hari pun okay lah. Okay, satu lagi. Okay, HK precision please. 365 hari. Tolong lah, tolong. Okay, tolong tekan like. Luna blaze. Not bad, not bad, not bad. Lagi, lagi, lagi. Alah, full. Lagi tak ada spin lah. Tak ada spin lah. Aku tak tahu nak delete apa sekarang ni. Aku simpan lah. Macam aku dah tak main ID ni. Nanti aku pakai ID yang argila tu. Aku aku boost ID tu lah. Bukan boost my ID tu time sahur. So korang nampak ID tu time sahur lah. Nanti aku buat live dekat YouTube. So siapa yang belum komen, pergi komen. Sekarang dah berapa, ya aku tengok berapa, berapa vote lah. Mana sekarang dah 264 vote. Nak dekat YouTube 65%, nak dekat Facebook 19, tak nak 16%. Okey. Okey, kita buat kat YouTube. Nanti aku buat kat Facebook kali, tak tahu. Kita tengok dulu lah. So tapi YouTube ada, tapi nak 60 like lah. Okey. Tu je lah kot. Nanti aku buat baru lah paper review. Mungkin akan datang. Okay, see you, nice see you. Aku nak main competitive. Bye bye. Peace, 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 peace. Good night, good night. Eh takde, good night. Good evening. Bye bye. Selamat berpuasa. Jangan lupa tengok Usman Live kalau 60 like lah. Okay, bye bye.